Macam mana nak tegur mak saya tak pakai tudung supaya dia pakai tudung? Kalau saya tegur, berdosa tak? Tidak. Kalau dia terasa, tengok. Jika kita tegur dengan beradab, dia terasa mak kita, kita tidak berdosa. Tapi kalau kita tegur dengan tidak beradab, dia terasa kita berdosa. Sebab tu adab dengan ibu bapa lain, dengan kawan lain. Faham? Neh? Ha. Dengan ulama lain, dengan sama-sama pelajar lain. Neh, dengan guru lain, walaupun dia guru matematik, wajib murid beradab dengan guru matematik, guru sains, guru akademik. Betul tak? Apatah lagi kalau guru-guru akhirat. Ha, itu kena jaga. Adab dia lain-lain. Jadi tegur tetap kena tegur. Nah, cuma bila dia itu ibu bapa kita, beradab. Kalau anak, ayah tegur anak, dia boleh jerekah. Anak tak pakai tudung, ayah boleh jerekah. Boleh tinggi suara. Tapi kalau mak tak pakai tudung, anak nak tegur, tak boleh jerekah. Kerana Allah kata, wala tanharhuma. Jangan kamu jerkah. Jangan kamu tengking akan dua ibu bapa. Soalan seterusnya.